Dia dah letak foundation contohlah dekat tangan dia, kan? Lepas tu dia guna dia punya ludah untuk dia speed dia guna speed dia tu guna untuk Assalamualaikum. Lin bersama dengan Hada hari ni. Okay, kita orang nak warak pasal benda yang tengah viral sekarang ni. Kita bila cakap pasal kecantikan, perempuan ni memang suka pergi drugstore ataupun mana-mana tempat kosmetik lah. And then kita suka try on makeup. Okay, sekarang ni ada satu blog, bukan satu blog lah, banyak sebenarnya bloggers yang diorang suka pakai makeup tester full face Ada? Pergi makeup store full face, satu muka diorang makeup guna makeup tester tu. Apa pendapat ada? Bagi I, firstly it's not hygienic lah. Because tester tu obviously, tester dia bukannya untuk you pakai satu muka, tapi untuk you test je, untuk you buat swatches je on your skin ke, dekat bibir you ke. Tapi nama pun tester, so semua orang guna kan. Betul. Lepas tu kalau kita cakap asal makeup tester ni, macam germs ni everywhere tau. Yes, exactly. Paling penting, kita pernah perasan lah, Alin pernah ternampak lah, ada dia dah letak dia dah letak foundation contoh lah dekat tangan dia, kan? Lepas tu dia guna dia punya ludah untuk dia speed dia guna speed dia tu guna untuk remove foundation daripada tangan dia. Lepas tu dia pergi calik lah yang lain pula ada. Oh my god. Lepas tu you transfer the germs yang you dah ambil, you speed tu dekat foundation lain. Tak boleh lah. Sejak hari tu I dah macam dah takut dah nak guna sebenarnya makeup tester ni. Lepas tu ada juga ada pernah tengok tak macam contoh lipstick tu, dia terus letak dekat bibir. Yes. Apa pendapat Adam? I memang takkan try lipstick macam tu. Kalau I nampak orang buat macam tu. Tapi usually kalau lipstick memang I won't terus letak kat bibir lah. I akan cuba kat tangan. I will not letak kat bibir because I tahu akan ada serta-serta manusia yang macam tu. Mungkin kita kena lebih peka kot dengan benda-benda macam tu. Maybe kita sendiri yang kena educate diri kita sendiri. Yang okay, benda ni adalah makeup tester. It's not for me only to use, it's for everyone to use. Betul. Jangan buat macam makeup sendiri. Yes. Kau nak makeup sendiri, beli. Lin pernah terbaca lah dekat satu blog ni. Ada orang ni saman drugstore ni, and sebab lepas dia try Makeup tu dia dekat bibir ke tak tahu lah, dekat kulit dia, dia dapat satu penyakit Infection lah. Tapi orang kata memang akan ada possibility kita dapat infection melalui makeup tester. Yes, because it's transfer kan. Macam you transfer germs you, you pegang, you calik, betul orang lain pula guna kan. Kan, berapa ribu orang, beribu-ribu orang dah guna makeup tester. Betul. Tu betul. Okay, mungkin macam ada, kalau ada solusi ada lah, macam solution you kan, kalau nak pergi try makeup test tu, apa yang ada guna? Okay, the first thing, kalau I, kadang-kadang ada certain orang, okay, certain macam drugstore or like makeup store, diorang ada sediakan macam cotton bud. Kan diorang ada sediakan? Yes. So, itulah yang you boleh buat. You sendiri, memang kita tak boleh nak avoid germs to transfer sebab memang semua orang guna tester yang sama. So, what you can do is untuk diri you selamat, you bawa lah cotton bud sendiri ke, kalau kat drugstore sendiri tak ada cotton bud yang diorang sediakan, you bawa brush sendiri. Bawa macam sponge sendiri untuk test sendiri dekat your punya skin. Tapi ada certain orang macam dia tahu dia memang skin dia sensitif, dia memang bawa benda-benda macam tu. Tapi ada certain orang, I rasa the reason why ada orang macam rela je guna dekat muka is because dia orang tak ada masalah kulit tau. So dia orang rasa macam, oh kulit I kalau try directly pun tak ada masalah. Yes. Tapi kita kena fikir orang lain. Betul. Orang lain yang try benda tu, maybe orang lain boleh kena sensitive skin ke apa ke. Ada certain drugstore tu, kalau kita pergi pagi-pagi ada, dia orang dah berus tau, dah basuh. Dah basuh, yes. Exactly, betul. Berus tu ada. So kalau boleh nak salah satu alternatif juga, pergi awal pagi. Yes. Pergi drugstore. Less people yang guna the products. Betul. Ada, okay. Bawa brush sendiri dan pergi drugstore ataupun kosmetik shop tu lebih awal. Betul. Macam-macam lagi lah. Okay, kesedaran tu kena ada. Gitu. Jadi kena faham-faham sendirilah. Okay, insyaAllah kita akan kupas lagi lah banyak lagi isu-isu yang tengah trending di masa kini. Jadi korang tolonglah ambil itibar dan pengajaran. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.